perkataan al-khala'a. Al-khala'a ni dia dalam Arab dia ada beza no. Dia ada satu namanya al-khala', satu lagi namanya hammam. Boleh. Kita terjemah dalam bahasa kampung kita bagi senang faham ni, khala' ni bilik iyak. Yang kalau orang kampung panggil bilik iyak. Kalau hammam, jamban. Boleh faham tu, dua benda yang berbeza kan. Kalau bilik iyak ni ada pancuk ayam, ada kolah, tu panggil bilik iyak. Kalau jamban, bahasa kasar orang jamban, tapi tak apalah. Yang tu kita, kalau jamban ni ada apa? Ada mangkuk tu. Betul. Yang ni kena faham. Kalau masuk dalam bilik ayam, kita boleh sebut nama Allah dalam bilik ayam. Kita boleh baca doa dalam bilik ayam. Kita boleh sebut Allah dalam bilik ayam. Tapi kalau masuk dalam jamban, haram sebut nama Allah. Pak faham apa bahasa saya tu? Ha. Oh, maknanya kalau masuk dalam bilik ayam, Ustaz, boleh sebut nama Allah? Boleh. Kita ambil wuduk tu. Bismillahirrahmanirrahim. Wuduk. Lepas tu, ha. Lepas tu pula sebelum nak basuh muka, nawaitu raf'al hadasil asghari lillahi ta'ala. Boleh Ustaz? Boleh. Sebab dia al-khala' bila ayat. Tapi kalau jamban, tak boleh. Pasal apa ya Ustaz cerita benarnya ni? Pasal bila ayat kita hari ni, dia cantum dua-dua. Yang ni kita nak bahas ni. Betul tak? Rumah kita hari ni, kalau duduk rumah taman, dia cantum terus dua-dua tu. Jadi apa? Nama tandas sahaja. Betul. Kalau rumah orang dulu-dulu, rumah orang kampung, dia akan buat dua macam tu. Dalam rumah ada bilik iyak, luar rumah jamban. Tu kata orang dulu mengaji. Orang lah, sah, had jaga rumah, had buat urusan rumah, had jadi arkitek apa. Tak tahulah, had mengaji ada juga. Had tak mengaji lagi banyak. Akhirnya dia pun buat rumah, buat tengok. Cantum semua sekali. Buat tandas kecil ya. Dalam tu, kolah ada dalam tu, had segitiga tu. Satu. Yang kedua, mangkuk jamban buat dah. Baik. Kalau kata jenis tempat macam tu Ustaz, dia kira bilik iyak ke dia kira jamban? Ha, jawapan dia kira jamban. Kan? Jadi kalau kata dalam tandas kami Ustaz, ada sekali dengan mangkuk tu Ustaz, jadi kita hukum apa? Kita hukum sebagai tandas. Jadi bila tandas, kita tak boleh baca bismillah dalam bilik iyak tu. Kita tak boleh sebut nawaitu raf'al hadasil asghari dalam bilik iyak tu. Tak boleh. Ataupun kita kena penyakit santau ke apakah. Kadang-kadang nak mandi dalam bilik iyak tu, kita selawat lah apalah. Boleh Ustaz? Tak boleh. Allahumma salli, tu ada Allah, Allahumma salli, tak boleh. Lepas tu dah habis ambil sembahyang Ustaz, kami nak baca doa apa, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna ma, tak boleh Ustaz no, dalam layak tu tak boleh, nampak gaya mesti ada mangkuk. Habis tu nak buat macam mana Ustaz? Ha, yang ni yang tujuan kita mengaji tu. Saya, kita suka mengaji nak bagi selesai problem maknanya. Macam mana nak buat Ustaz? Lah ni macam ni. Kalau kata siapa yang tak buat rumah lagi, nak buat rumah, kita cadang buat rumah bagi dia dua. Bilik iyak satu, jamban satu. Buat macam tu. Kalau siapa boleh buat. Macam tu. Yang kedua, siapa yang memang tak boleh buat Ustaz, saya beli-beli rumah memang siap dah. Kalau jenis macam ni, bila masuk dalam bilik tersebut, jangan baca, sebut nama Allah. Jangan sebut nama Allah di mulut. Sebut dalam hati tak apa. Nak bismillah, bismillah lah hati. Nak nawaitu rafa'al hadasil askhari pun dalam hati. Saat lagi nak baca doa, ambil wuduk Ustaz, dah habis wuduk nak ambil, nak baca doa, keluar pada jamban tu baru baca doa. Kan selama ni pakai dua redah baca bismillah macam tu saja kan, macam mana kan? Tu kata untung ngaji ya, untung. Walaupun tajuk simple lah, tapi untung ngaji ya lah. Kadang-kadang kita tak perasan benda yang kita buat tu kadang-kadang membawa kepada dosa. Sebut nama Allah dalam bilik iyak, dalam jamban, dosa.